Mat. Hmm. Mat dah daftar tiket masuk akak dah? Dah. Untunglah orang tu kan pergi Morocco. Hmm. Cakap pergi kerja lah. Bukan bercuti. Ada nak apa-apa tak kat sana? Tak nak. Kesan pun dengan ada sana. Ah, mengajuk lah tak pergi ikut. Ada. Jangan lupa belikan Mama minyak agar dengan kapet tau. Nanti cari dekat band Rahal tu. Kat situ cantik-cantik semua. Hmm? Tengok tu, Mama bukan setakat merajuk tau. Siap kirim barang lagi. Itulah, siap pilih tempat lagi. Hai, sekarang kan zaman ada Google. Mama Google je semua tempat Mama tahu tau. Hmm. Mar, jangan lupa tau. Kat sana nanti, Mar beli barang hantaran. Satu, dua. Kat sana cantik-cantik. Mungkin tak beli. Jangan membeli sakan. Barang-barang mahal semua membazir. Alah, abang ni. Mama pergi sana bukan selalu pun. Sekala je kan? Apa salahnya? Itu pun nak berkira ke? Bukan nak berkira. Kalau beli hantaran tu berpadalah. Beli untuk kegunaan kita. Bukan nak nunjuk-nunjuk pada orang. Ya, Pa. Tak beli barang Mama hal, okey? Jangan risau. Hmm, yang kapet nama Mama kirim tu? Beli kat pasar malam aja. Dengan RM20 aja. Ya, abang ni. Papa tak boleh tahu kacau Mama macam tu. Tapi okey kan kalau beli salam pun? Bakal menantu Mama dah sampai. Mama. Alhamdulillah. Papa. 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 Eh, dah sarapan belum? Dah tadi Mama. Ya ke? Mama dah buat bihun, ada udang besar-besar tau. Alamak. Tapi itulah, nanti takut lambat. InsyaAllah lain kali ya. Mama, Papa. Jom. Jom. Nanti jangan lupa ke Mama. Ha? Jaga diri baik. Okey, Ma. Nak marah, kat sana jangan berjalan sorang-sorang. Ha? Kerja elok-elok. Setiap tugas ada satu amanah, satu tanggungjawab. Hmm? Okey, Pa. Ingat. Ni. Lagi satu. Barang-barang Mat jangan lupa. Tahu, akan aku nantikan kepulanganmu. Wow. Ya, tak lupa. Okey. Salam. Nak beratur tu ramai tu kat kaunter tu. Eh, tak apalah. Saya tak kisah. Saya boleh hantar awak sampai dalam. Tak apalah. Nanti awak lambat pergi ofis, eh? Betul ni? Betul. Okey, kalau macam tu, jaga diri baik-baik tau. Jangan lupa kat saya. Taklah, saya tak lupa lah. Balik mesin nanti, kita bincang pasal perkara kita, okey? Boleh. Baju kahwin... Mama, kenapa, Mama? Awak nampak apa, Mama? Awak pandang apa? Tak. Mama ni buat apa kat sini? Ha? Punya besar Malaysia ni, dia buat apa kat sini? Awak tak tahu ke dia akan ada kat sini? Taklah, saya bukan jaga dia pun. Awak ni pun soalan. Okey, tak apa. Kalau macam tu, awak kena ingat. Hari ni hari awak, okey? Awak fokus kat kerja awak. Jangan fikir pasal benda lain. Jangan berkasih siapa-siapa mengganggu awak pasal ni. Habis je kerja, awak cepat-cepat balik kat sini jumpa saya, okey? Awak nak saya teman awak sampai dalam? Ya, tak apa. Sampai sini je. Betul awak cakap. Hari ni hari saya, okey? Saya masuk dalam dulu. Jaga diri baik-baik. Sayang awak tahu, saya sayang awak tahu. Awak ingat tahu, saya sayang awak lagi banyak. Pasal aku ke? Minta-minta ada jangan tegur aku. Jangan tegur aku. Tolonglah jangan tegur aku. Jangan tegur aku. Assalamualaikum, Marisa. Salam. Wow, Marisa. Berapa lama kita tak jumpa? Tak cukup lama kot. Ya. Ni, terbang pergi mana?
Antarabangsa. Oh. Mana? Jakarta, Indonesia. Changi, Singapura. Morocco. Oh. Siapa? Saman. Saman? Habis tu, dia nampak Mar ke? Dia dah tegur Mar? Yelah, dia tegur Mar tu tak menyampah tu tak. Lepas tu dia tanya Mar, pergi mana? Dekat-dekat je. Apa ingat tak mampu ke? Apa ingat tak bangsa, okey? Dahlah. Mar jangan layan sangat orang macam Saman tu. Kau tak tahu je. Yang penting, Mama nak Mar fokus pada kerja Mar. Mar, sonok hidup sekali kan? Nak sonok apa? Tengok muka dia tu. Mar. Mar jangan fikir sangat. Eh? Jangan layan orang macam tu. Kau tak tahu je. Mama nak Mar tenang. Tarik nafas dalam. Mar fokus pada kerja Mar. Eh? Okey, Mar. Okey. Bye. Assalamualaikum. Okey, tak apa Marisa. Hari ni hari awak, okey? Tenang aje. Buat macam biasa. Marisa? Saman. Kau apa kat sini? Amboi, bahasa. Cantiknya bahasa, Marisa. Jadi, ya. Yeah. Morocco, eh? Buat apa dekat sana kerja? Janganlah macam ni. Takkan awak nak duduk diam saja. Berapa lama awak pergi bercuti? Cuti? Oh, kerjalah. Ah. Awak tahu apa? Oh, kerja. Kerja apa? Saya wakil company untuk tanda tangan MOU. Tanda tangan MOU untuk jabatan saliran dekat Boskara? Ya Allah. Panggilan terakhir penerbangan ke Casablanca, Morocco. Terima kasih. Awak pula? Panggilan terakhir penerbangan ke Casablanca, Morocco. Terima kasih. Okey. Awak pergi Morocco juga ke? Panggilan terakhir. Kenapa awak tak cakap awal-awal? Casablanca, Morocco. Sebab awak tak pernah tanya. Takkan saya nak bagi tahu. Dahlah, jom. Kita dah lambat. Panggilan terakhir penerbangan ke Casablanca, Morocco. Terima kasih. Give me your passport, please. Yeah, sure. There you go. You're welcome. If you have doubt with the company sending this newbie to close the deal, I assure you guys, you don't have to worry because this lady, she will manage everything. Just like that. I'm not worried. I must admit that I am myself like most of the Eastern men. I love an orthodox kind of woman who stays at home. Do the cleaning, cooking, gardening. But again, we are living in a different of era, where in my country, a woman can be hardworking too. They can work hardworking in the office. Cooking, cleaning, gardening and all is a secondary nowadays. Right, Marisa? Hmm? You don't know each other? No, sir. We just met for this project, yeah. Okay, since we will be working together, I have to be frank with you guys. Marisa, this beautiful lady beside me here, she used to be my wife. Sama, you're so funny. What? Excuse me, guys. Hi, what's up? Hey, Marisa.
Excuse me. Marissa. Saman, awak beritahu saya apa awak cuba lakukan? Ha? Awak nak buktikan apa ni? Ha? Awak nak malukan saya ke apa? Malukan apa ni? Awak ni sudah-sudahlah. Janganlah drama sangat. Saya drama? Ha? Perlu kau nak beritahu semua orang yang saya ni bekas isteri awak? Tak perlu kan? Sal, tak betul ke? Bukan masalah betul ke tak betul. Benda ni tak penting, tak kena mengena pun dengan projek ni, tahu tak? Ha? Awak nak sabotaj saya ke? Marissa, Marissa dengar sini. Saya sabotaj awak. Awak cakap apa ni? Saya nak sabotaj, saya dapat apa? Awak kena ingat projek ni, projek saya juga tau. Kalau awak tak dapat apa-apa, saya dapat apa? Marissa, kalau awak terus sampai bila-bila pun macam ni, awak takkan maju awak, tahu tak? Cubalah jangan macam ni. Baru usik sikit je dah melenting. Usik sikit je dah melenting. Saya 5 tahun menghadap dengan awak, tahu tak? Awak takkan 2 hari je tak menghadap dengan saya. Dah, pergi masuk tidur. Balik, bilik. Dah lagi kang, hitam pula mata tu. Barang makeup bukannya murah. Apa, nak tumbuk? Oh, asyik perempuan sekarang nak tumbuk lelaki. Muzik, ni tadi ada tengah senam sikit. Kenapa? Mengganggu ke? Ganggu? Kau tak ganggu sebab tadi. Kau tak boleh awak. Tak ada. Tak ingat kan ada orang ketuk tu. Ada pekerja seni datang nak hantar tuala. Kerja? Muka ni ada pekerja hantar tuala awak ke? Tak ada kan? Lah ada lah sikit. Nampak macam kalau kat tu. Hello. Oh, really? Well, I can't postpone. I have to go back to Malaysia. Yes, because I have a wedding to prepare. Well, if that's the case, then there's nothing I can do about it. Right, sure. No problem, like. Sal, Musa, kenapa? Tentang aku, tentang MOU tu. Semua salah awak. Kenapa salah saya pula? Kan saya kata, tak payah cerita kat dia orang yang bekas isteri awak ke, kita pernah kahwin ke apa benda ke, tak payah. Dia tak penting pun nak tahu pasal benda ni. Marissa. Cuba awak tenang. Awak ni cakap laju-laju sangat. Menyembur ke muka saya ni. Ha. Padam ke? Dengar sini. Cuba awak fikir balik. Takkanlah pasal kita macam ni, saya dah cakap pasal kita, dia orang nak tangguhkan projek juta-juta tu. Betul juga kan? Ya. Tangguh sampai bila? Tak tahu. Tapi dah kata tak lama sangat. Ha. Telefon awak kan? Diorang tua telefon. Nanti diorang cerita. Lagi satu, tolong jangan buka muzik kuat-kuat boleh? Eh? Jangan tiba-tiba buka. Tangguh? Sampai bila? Dia cakap dalam 1-2 hari lah, bang. Alah, setakat 1-2 hari, abang seminggu tak ada apa-apa pun. Saya tak risau pasal tu, bang. Yang saya risau sekarang ni, si Zaman tu ada dengan dia sekarang ni. Apa yang awak risaukan? Ha? Si Zaman tu bukan budak jahat. Bukan pembunuh, bukan penyangak. Biarkanlah dia. Ish, awak ni ke situ pula. Saya cuma tak nak Zaman tu kacau anak kita. Awak tahulah sejarah dia orang tu. Hatin Sofia, dia orang tu bukan budak-budak lagi, dah besar semua tu. Pandai-pandailah jaga dia. Itulah cakap dengan awak ni kan. Macam saya cakap dengan Kai Goff ni juga. Dahlah. Lebih baik saya jumpa Mat
bincang dengan dia pasal perkahwinan Marissa. Abang gosok sendiri, ya? Eh, janganlah begitu. Baiklah, tolong abang. Apa ni? Gosoklah sendiri pelan-pelan, ya? Datin, Datin. Abang kena tengok anak kita tu, bang. Kenapa dengan Mat? Dah semakin patah, bang. Makin lembut. Saya risaulah, bang. Tadi saya masuk bilik dia. Saya tengok atas katil dia penuh dengan majalah pengantin, bang. Lepas tu bila saya tegur dia, dia terperanjat dan menjerit opat. Dia terperanjat. Mestilah menjerit. Awak tu. Masalahnya, bang. Dia menjerit macam perempuan, bang. Menjerit kuat macam perempuan. Oh, yang tadi tu dia ke? Saya ingatkan awak. Itu dia lah, bang. Ish, Mak tu yang sensor awak kata dia lembut. Abang. Abang kena nasihatkan Mak tu. Saya takut kalau perkara ni melarat. Abang nak ke anak kita dia lembut macam tu? Abang tolonglah, bang. Kenapa pula saya pula? Ha? Biarlah Mak tu okey tu. Eh, tadi awak tak nak tolong saya? Sekarang saya tak nak tolong awak padam muka. Abang. Apa? Pa, Mak keluar aja. Jangan lambat balik. Pa, Mama tengoklah dia pakai baju warna merah jambu, bang. Merah jambu, bahaya tu. Memanglah bahaya, bang. Hi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Can I know how much the necklace is? No. That one, yeah. Can you speak in English? I don't understand. Kursh? Unas. Again, I said I don't understand Arabic at all. I just want to know how much the necklace is. How much is the necklace? What is two? I don't understand. No English at all? Okay, I don't understand. Pasal awak bertekak dengan Arab tu, pasal awak pergi macam tu saja. Arab tu dah nak bagi percuma tadi. Amboi, terima kasih pun tak ada. Macam something. Marissa saya. Marissa, saya sebenarnya nak ajak awak pergi makan malam. Saya tahu ada satu tempat yang menarik kat sini. Makan malam dengan awak? Awak dengan saya. Terima kasih, Ju. Marissa. Jomlah pergi makan. Takkanlah awak datang jauh-jauh sampai dekat sini lepas tu nak makan roti krim je?
Mana awak tahu saya makan roti krim? Saya 5 tahun saya dengan awak, saya tahulah. Jomlah. Saya tahu ada satu tempat yang menarik. Kukus dia yang sedap. Pastilah dia yang memang awak akan suka. Lepas tu dia punya tajin dia memang Okey, saya janji. Kali ni saya nak pergi makan aja dengan awak. Saya takkan cakap gaduh lagi. Kita mula balik. Janji. Saya janji. Puas hati? Belum. Awak dah belanja makan. Memanglah. Berapa bintang awak nak bagi? 5? 5 daripada 5. 5 daripada 10. Okey, tak. 5/5. Sedap. Kan saya dah cakap dah dengan awak. Kedai tu masakan dia memang sedap. Kalau awak makan, boleh mimpi-mimpi tu tak? Macam mana awak tahu tempat ni? Google. Tak mainlah Google. Saya bukannya baru sekali datang kat sini. Berapa kali dah? Adalah dalam 5-6 kali dah tahun ni saja. Patutlah. Awak bercerita dengan Nina tu dah berapa orang anak dah? Dia dah ada 3 orang anak dah. 3 orang? Tahniah. Tahniah kat saya buat apa? Tahniah kat dia lah. Bukannya anak saya pun semua tu. Yelah, saya tak kahwin pun dengan dia. Dia kahwin dengan orang lain. Apa dah jadi? Apa dah jadi apa? Macam saya pernah cakap dengan awak lah. Saya dengan dia tak ada apa-apa pun. Maksud awak? Macam saya pernah bagi tahu dengan awak. Nina tu cuma rakan sekerja. Tak lebih pun daripada itu. Tapi nak meripik lah. Sekali awak lah nak percaya ke tak. Habis tu apa yang jadi? Cinta tak dibalas, Tak ada kena-mengena lah cinta tak balas. Kan saya dah pernah cakap dengan awak, Nina tu dia peramah orang dia. Dia pun tak ada perasaan pada saya. Kita pun ialah kawan-kawan. Kalau awak tak percaya, awak pergi tengok kat dia punya Instagram dan Facebook. Tak kunci pun. Awak pilih saya? Awak janji tak nak gaduh, kan? Okey. Saya minta maaf. Macam inilah. Kita pun tak lama dekat sini. Ada 2 hari aja. Saya tak naklah disebabkan saya. Awak tak dapat nak berseronok kat sini. Kita jaga sesama kita. Saya jadi pemandu pelancong awak. Awak jadi kawan saya untuk 2 hari. Saya boleh bawa awak pergi membeli belah. Kenapa? Betul. Banyak tempat menarik dekat sini tau. Saya boleh cakap Arab sikit. Tak banyak pun sikitlah. Orang dekat sini kalau awak boleh cakap Arab, cakap bahasa diorang, diorang akan bagi diskaun. Macam mana? Dia ni daripada dulu tak berubah-ubah nak keluar, mesti lambat. Marissa, awak lama lagi ke? Saya dah setengah jam dah menunggu kat luar ni. Tak siap-siap ke? Okey, dah sedap. Dah pun. Baju ni, ingat ke dah kat dalam tu sampah dah? Nak buang baju ni? Memang taklah nak buang.
Baju ni nak kata mahal memang taklah, tapi sebab awak yang bagi kan. Sayanglah saya nak buang kan. Kalau dulu masa awak bagi, perut saya besar ke depan. Tanyalah. Lepas kita bercerai kan, apa jadi kat awak? Maksud saya, macam mana awak boleh capai sampai tahap sekarang ni, naik pangkat sampai dapat projek besar kat sini? Hai. Secara jujurnya, Marissa, lepas kita bercerai tu, memang hati saya hancur lah. Saya tak tahu nak buat apa, saya jadi tak tentu arah. Tapi, ha, yang ni awak jangan bagi tahu siapa-siapa tau. Papa awak datang jumpa saya, dia bagi saya semangat untuk saya bangun semula. Dia suruh saya belajar. Saya pun sambung belajar lah. Lepas tu, saya terus bagi tumpuan kepada kerja saya, pada kehidupan saya, untuk saya lupakan awak. Awak, saya minta maaf. Marissa, saya ni jenis orang yang percaya pada setiap dugaan tu mesti ada hikmah dia. Alhamdulillah, saya pun dah sampai ke tahap macam ni dalam hidup saya, dalam kerjaya saya, sampai saya dapat jumpa dengan tunang saya. Alhamdulillah. Saya tak sangka saya boleh jumpa orang lain, boleh jatuh cinta sekali lagi. Bang, okey ke ni? Okey. Awak okey juga? Okeylah. Adakah apa yang saya terasa, awak pun terasa sama? Mungkin. Mat! Jadi kita samalah, kita fikir yang sama. Aduh. Macam mana ni? Kalau Mat macam tu, sampai bila-bila pun tak kahwin, bang. Kita nak buat macam mana? Dah dia macam tu. Ya, bang. Tak boleh biarkan, bang. Abang kena tanya dia. Betul ke dia macam tu? Tak gertilah, bang. Nak mula pun tak tahu. Apa yang susah, bang? Abang pergi tanya dia. Mat, alah, abang bagilah pantun dua kerat ke, bagi teka-teki ke kat dia. Pandai-pandailah, bang. Janji kita dapat tahu. Tenang sikit hati saya, bang. Nantilah. Tengok dulu. Dia macam ilham ni. Sibuk. Sibuk. Ada apa? Tak ada. Rindu. Saja nak dengar suara awak. Okey. Tapi kalau awak sibuk, tak apalah. Nanti bila awak senang-senang, awak telefon. Okey, bye Zul. Assalamualaikum. Salam. Hubungan yang bermula dengan tak jujur tu akan berakhir atas benda yang sama saja, Marissa. Tak baik awak tipu tunang awak macam tu. Saya tak tipu. Saya cuma nak jaga hati dengan perasaan dia saja. Macam mana awak jaga perasaan saya dulu? Saya minta maaflah. Saya bukan nak mungkit, Marissa. Cuma saya nak cakap, tak wujud istilah menipu tu untuk menjaga hati orang. Sebenarnya bila kita menipu tu, kita cuma nak menjaga hati kita sendiri. Sebab akhirnya orang yang tipu tu tetap teraniaya, sama ada kita bagi tahu dia ataupun tidak. Habis tu apa yang saya boleh buat? Kita okey, Marissa. Saya tak ada simpan apa-apa pun dalam hati.
Cuma kalau boleh saya pesanlah pada awak. Awak kena ingat tahu zaman saya dengan awak dah lama berlalu, Marissa. Yang sekarang ni awak dengan Zul. Jagalah hubungan tu baik-baik. Hai Malina. Hai sayang. Saya ganggu awak ke? Tak adalah, mana ada ganggu. Saya pun tengah tak ada buat apa-apa, rehat-rehat aja kat hotel ni. Oh, kat sana pukul berapa sekarang? Lamanya dia orang suruh awak kerja. Tak adalah, hari ni saya tak kerja. Kan saya dah cerita dengan awak yang nak tanda tangan MOU tu kena tangguh. Oh, saya minta maaf, saya lupa. Habis tu, awak buat apa hari ni? Saya pergi jalan-jalan je lah. Amboi, dah lama dah dekat Morocco. Masih keluar jalan-jalan lagi? Saya jalan-jalan dengan Marissa, Malina. Marissa? Marissa bekas isteri awak tu? Macam mana pula dia boleh ada kat sana? Saya pun tak tahu tiba-tiba dia ada dekat sini. Dia mewakilkan syarikat dia untuk tanda tangan MOU tu. Saya minta maaf lah dengan awak sebab saya tak bagi tahu dengan awak awal-awal pasal benda ni. Biasa? Tak apa sayang. Malina, awak tak marah? Kenapa pula saya nak kena marah? Awak ada buat apa-apa salah ke? Adalah saya tak ada buat apa-apa pun. Memang takkan ada apa-apa yang berlaku pun antara saya dengan Marissa tu. Cuma okeylah tu. Biasalah. Sekali-sekala jumpa kan, bukan selalu. Wow. Malina, betul ini. Betul lah. Sayang awak tahu saya percayakan awak tau. Sebab bila saya tanya awak, awak boleh je cakap awak sibuk kerja ke. Tapi awak terus terang dengan saya. Sebab itulah saya percayakan awak. Terima kasih, Malina. Saya... Sayang, saya telefon awak balik. Saya jaga diri, ya. Bye. Saya kacau ke? Taklah, cuma... Awak okey ke, Marissa? Kalau awak tak kisah, saya nak cakap dengan awak sikit boleh? Saya tunggu awak, ya? Saya kan sebenarnya keliru. Sepanjang masa saya kat sini dengan awak, saya sangat-sangat keliru. Masa awak? Maksud saya datang sini dengan niat yang baik. Saya nak kerja untuk hidup saya. Saya nak yang terbaik. Tapi dalam masa yang sama, saya rasa dia buat benda yang... Yang buat awak resah. Kenapa ya? Sebab... bila awak buat salah, mesti awak akan ada rasa resah. Tapi awak ada hati yang baik, Marissa. Yalah, awak cuba buat yang terbaik untuk diri awak. Untuk orang sekeliling awak. Tapi benda tu bukan mudah, kan? Untuk kita orang biasa. Saya tak nak apa yang pernah berlaku antara kita jadi kat saya dengan Zul. Saya tak nak. Kenapa awak rasa benda yang sama akan berulang? Sebab awak tahulah saya kan. Saya ni tak ada tindak terus terang. Macam kita dulu-dulu. Kalau saya nak apa-apa, saya harapkan awak akan faham apa yang saya nak.
Tapi bila awak tak faham, saya rasa awak banyak sangat kekurangan. Selama ini awak rasa macam tu ke? Yang hubungan ni semua jadi masalah daripada awak. Awak rasa ada sebab lain ke? Mestilah ada. Apa yang awak cakap tu ada betul ni, Marissa. Macam saya pun memang ada kekurangan saya. Saya kurang berkomunikasi dengan awak. Saya banyak dalam perasaan. Mungkin kalau kita banyak berkomunikasi dulu, hubungan kita akan kekal lagi sampai sekarang. Tapi benda tu semua dah lepas lah, Marissa. Kita tak boleh nak betulkan apa yang dah jadi. Ya? Tapi sekurang-kurangnya kita boleh belajar. Jadi, apa yang awak nak cakap? Saya cuma nak cakap yang jangan bazirkan peluang kedua untuk masa depan yang lebih cerah. Check out this. Okay, thank you. Marissa. Tahniah sebab berjaya tanda tangan MOU tu. Semoga semuanya berjalan lancar. Tahniah kau juga. Jadi sampai sini jelah kita sebenarnya. Nampak macam itulah. Awak nak pergi lapangan terbang? Kalau nak boleh tumpang saya punya teksi sekali. Ada banyak ruang kosong lagi tu. Tak apa, tak apa. Apa pula, tak apa. Jomlah. Nanti mana dah tahu kita dah tak jumpa lagi. Ini mungkin kali yang terakhir ke? Itulah. Tak ada beza pun kalau pisah sekarang ataupun pisah nanti kat kali lain. Marissa, kenapa ni? Macam nak cakap, ah? Macam awak cakaplah, kita dua-dua ada masa depan yang cerah, kan? Masa depan awak dengan Melina, masa depan saya dengan Zul. Jadi kenapa kita nak keduhkan lagi keadaan? Tak perlu kot. Madam, your taxi is ready. Thank you. You're welcome. Saya pergi dulu, ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Kenapa rumah gelap? Mana semua? Selamat pulang. Selamat pulang. Selamat balik. Yeay. Wah. Sehat. Macam mana Morocco? Morocco okey. Cuma ada kes yang tertangguh, tak dapat nak sign yang MOU tu. Nanti kita pergi ramai-ramai tau, eh? Boleh. Boleh nak pergi tu. Tapi kena mula kumpul daripada sekarang lah. Alah, pasal duit tak yang risau lah. Nanti Papa belanja ke Papa? Papa juga. Inilah Papa lah. Tahu tak apa. Sekejap. Akak ada beli hadiah untuk adik. Awak, beg kelabu tu mana? Beg apa awak? Beg kecil kelabu saya. Tak ada. Rasanya daripada lapangan terbang tadi, saya tak ada nampak awak bawa beg tangan. Dalam kereta ke? Saya rasa memang tak ada. Ada. Mana beg tu? Alah, dahlah semua dalam beg tu, semua hadiah dan tu mahal. Awak tak perasan ke? Saya rasa memang tak ada. Adalah, tak apalah. Kalau tertinggal pun tak apalah, tak ada rezeki kita. Lain kali, boleh beli lagi, ya?
Yang penting sekarang, Mar dah selamat sampai sini. Ha, itu yang penting. Okey, okey. Tak apa. Macam ni. Lepas habis ni, saya telefon terus lapangan terbang. Saya cuba periksa. Harap-harap insya-Allah nanti back out masih ada kat situ. Awak ni... cari ni kan? Adik, mana ada dapat beg ni? Apa ni? Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marissa, saya minta maaf lah saya mengganggu. Dan saya minta maaf juga saya tak masuk. Saya cuma Zaman, saya minta maaf. Saya tak boleh cakap sekarang lah. Bag ni. Itulah saya nak cakap pasal bag tu lah. Saya yang bagi bag tu dekat Mat. Oh. Mana awak tahu tu bag saya? Lah, awak tak ingat ke? Kan dulu kita ada persidangan di Langkawi. Ha. Kawan sekerja saya paksa saya menyanyi karaoke kat atas pentas. Ingat lagu Siti Nurhaliza Cindai tu kan? Ah. Ha. Yalah, masa tu pertama kali awak bawa beg tu. Oh. Jadi itu sajalah. Harap semuanya okey. Okey. Terima kasih. Sama-sama. Pilih je. Ni hitam putih. Tak, ni yang ni yang lipat-lipat jadi cantik kan? Kan? Tapi tak kena pula dengan warna. Kalau tak kena dengan warna tema, tukar je lah warna tema. Tukar warna? Mana boleh, bang. Kalau nak tukar warna, nak ubah semua sekali, kena ubah dewan, meja, semua. Tak boleh, tak boleh. Sekarang tak boleh. Okey, kalau macam tu, apa yang membaloi kita tukar? Kita masih ada masa kan? Ada masa, abang. 2 bulan je kita ada. Abang dengar 2 bulan kan? Macam lama kan? Tapi sekejap je, bang. Tak sempat, bang. Kak Mar, tengok ni. Turun marah sikit tunang awak ni. Mar. Aduh, kenapa? Orang tengah bincang pasal majlis dia, dia boleh termenung pula. Tak, akak dah fikir jauh dah. Akak terfikir yang kita orang atas pelamin. Jauhnya mikir, tak sabar-sabar. Tapi kena sabar kah? Sebab banyak lagi benda kita nak kena siapkan ni sekarang ni. Ni abang kalau ada cadangan bernas, bagilah. Sebab kalau nak tanya Mat, Mat yang Mat betulkan sekarang ni cuma style yang lipat macam tadi je lah. Marissa pula? Kakak tak payah dah, semua orang dah kenal apa. Masa yang menari tu, abang je setanggalkan je kot abang tu. Baru abang tu macam sandor tak kan? Okey. Eh, semua tengok lagi yang... Jangan ada mana. Banyak ni boleh pilih. Tak nak tu macam kampung sangat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, lamanya keluar. Panjang sangat ke perpinjangan yang tu? Panjang. Lama ni pun tak habis lagi tau tak? Oh, ada lagi yang tinggal sekejap? Ada, tapi tak apa. Kita teruskan kajian kita. Okey? Apa tu? Kajian? Okey, kita sambung sekejap lagi. Majalah pengantin. Sampai bila nak simpan banyak majalah tu? Entahlah, bang. Agaknya sampai dia boleh buka kedai buku kot. Mar, apa nak jadi dengan adik Mar ni? Mama tanya Mar. Manalah Mak tahu? Mak pun balik ke Morocco 2-3 lepas. Kenapa? Apa jadi ke adik masa Mak tak ada kat sini? Abang, bagi tak kau, Mak. Awak yang perasan dulu. Akak pula. Perasan apa ni? Sekarang ceritakanlah. Macam ni. Mama tengok sejak kebelakangan ni. Adik Mak tu macam lembut.
Merisaulah. Mat, lembut. Tak mungkinlah dia lembut. Dia sendiri cakap apa? Taklah maksud Mar, Mama dan Papa dah cakap apa sendiri kat dia? Mama dah suruh Papa cakap, tapi Papa tak nak cakap. Apa pula saya pula ni? Ha? Habis tu, anak abang kan nama cakaplah. Oh, anak abang bukan anak awak ya. Jadi saya ada bini lain lagi ke? Ha? Situ pula dia. Saya masukkan abang kan lelaki. Anak kita tu lelaki. Jadi kalau abang yang cakap, lebih bagus. Oh, ya Latif, daripada pandai buat peraturan baru eh. Ha? Habis tu, abang ada cara lain ke nak cakap dengan dia? Ha? Okey, macam ni. Kita lak tali lak. Kalau saya menang, awak pergi atas. Hmm? Kalau saya kalah pun awak... Zaman, awak nak apa? Boleh saya jumpa awak sekejap? Hey, abang. Ha? Sekejap. Abang. Apa khabar, Mat? Baik. Boleh kita borak-borak? Borak? Boleh. Tapi tak boleh lama sangat sebab Mak tengah siapkan pasal majlis kat Mak ni. Alah, takkanlah hari majlis dia kejam, Mak. Boleh kita borak-borak, meh, meh. Takkanlah hari majlis dia kejam? Ni, Papa dah makan buat darah tinggi dah? Dah. Cakap pasal darah, Mat, Papa faham. Mat masih muda. Bila muda tu darah muda, darah bergelora. Memang panas dan aktif. Betul tak, Mat? Panas dan aktif ni ibaratkan molekul-molekul dalam badan kita yang bergerak terlalu pantas tanpa hala tujuan. Jadi kalau kita turuti, kita sendiri akan keliru. Sebab itu kita perlu ada pegangan hidup. Dengan adanya pegangan hidup, hidup kita tidak akan terhoyong hayang. Betul tak, Mat? Tak. Mat tak faham. Apa pegangan hidup, molekul, apa tak faham. Alah, biasalah, Mat. Ini metafora kehidupan, Mat. Dia ibaratkan macam nafsu, Mat. Nafsu ni sepatutnya kita kena kawal nafsu. Bukan nafsu kawal kita. Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Mat tak faham. Tak faham juga. Tak. Oh, macam inilah, Mat. Mat, dalam kehidupan ni, kita ada banyak dugaan, banyak cabaran. Papa ada baca satu kenyataan yang mengatakan wanita dengan makwa, lelaki dengan pakwa. Jadi, buatkan Papa risau. Sepatutnya lelaki dan wanita memang dipasangkan dengan Allah Ta'ala. Tetapi kenapa mesti menentang fitrah? Sedangkan... Papa fikir apa pasal Mat selama ni? Papa tak cakap pasal Mat, Papa cakap pasal kehidupan. Tak, Papa takut yang Mat ni gay kan? Okey, Papa dengan Mama mahu ke Bastian. Betul ke, Mat? Ke Bastian? Sinilah. Papa dengan Mama tak payah risau dah, okey? Mak memang tak ada langsung nafsu kat lelaki tu, Mak cakap, percayalah. Iba. Betul ke, Mak? Betul, Pak. Jadi, ni semua ni? Majalah wanita, gambar perempuan sebenarnya, apa hal? Pak, salah ke kalau Mak tolong kat Mak? Okey, Papa ingat tak dulu majlis yang mula-mula? Dah hebat kan? Habis sekali takkan nak hamba? Kenalah sama naik macam dulu. Betul juga, eh. Ni. Mana meja jamu ni? Apa hal ni? Pak, ni semua kebetulan lah, Pak. Hari tu Mat pergi basuh baju ni dekat lobi kan. Dia basuh sekali dengan stokin yang warna merah tu. Lepas tu lah jadi macam ni. Benda macam biasa je, tak ada apa pun. Betul ke ni, Mat? Ya, Pak. Betul. Percayalah. Apa-apa tengok sekejap. Check lah. Oh, ya, Mat. Ya Allah, Papa dan Mama salah sangka.
Selama ni Papa ingat kau yang itu. Macam mana Papa malu lah. Papa minta maaf banyak-banyaklah. Alhamdulillah anak Papa waras. Malunya Papa. Umur masa Papa. Papa nak tumbuh orang makan. Memang kita... Tak apa, Papa pergi dulu banyak. Tunggu ni? Ya, ya. Ya, Mat. Pergi. Ya, ni, baju merah jambu tu. Buang ajalah. Beli yang lain, warna lain. Papa belanja. Okey? Okey. Alhamdulillah. Pergi, Mat. Bye. Macam. Marissa. Hai, Zaman. Hai. So, kenapa dengan Morocco? Semua okey? Awak tak ingat ke tempat ni? Kenapa tempat ni? Tempat lama saya. Kita kat sini bukan pasal kerja ke? Habis tu? Saya nak cakap pasal kita. Sama saya rasa tak ada benda pun kita nak bincang pasal kita. Ma, tunggu dulu. Tunggu dulu. Saya sebenarnya menyesal, kesal dengan kahwin kita yang tak kekal ni. Saya nak minta maaf sebab tak pernah jadi isteri yang baik untuk awak. Marissa, saya datang dekat sini bukannya nak cari salah siapa-siapa. Sebab saya sedar saya pun ada buat silap juga dulu. Habis tu nampak dekat sini. Sebab saya tak nak kita berdua tipu diri sendiri. Sampai bila, Marissa? Saya tahu awak pun sedar pasal perasaan tu, kan? Masa dekat Morocco, kan? Kalau betul sekalipun, kenapa nak kenali perasaan tu? Tak perlu, kan? Tak, tapi pasal benda ni kita nak bercakap pasal antara kita, bukan dengan orang lain. Ini sesama kita. Senang cakap, kan? Awak aja saya tutup ke depan. Bukan tengok belakang. Ya, betul lah memanglah. Tapi kenapa kita tak boleh kongsi masa depan tu sama-sama? Sebab kita pernah cuba. Kita gagal. Jodoh kita tak panjang. Awak sedar tak awak ada Melina? Saya ada Zul. Zul tunang saya. Berapa hati kita nak kena sakit, kan? Ha? Lagipun sedar tekad dah nak jadi isteri yang baik untuk Zul. Nak jaga pakaian makan dia, itu apa saya rancang. Awak dengan Melina? Ada. Sama macam awak. Kita akan kahwin, masuk rumah, jadi suami isteri. Jaga Melina baik-baik, eh? Sama lah awak pun. Jaga diri baik-baik. Saya doakan yang terbaik untuk awak dengan Zul. Oh, ni lagi satu. Nanti lepas ni kalau saya jumpa awak, saya nak bagi dekat awak satu barang. Barang apa? Barang yang masa kita pergi beli belah dekat Precious Kids tu. Dekat The Curve. Barang budak. Ada lagi kat rumah saya. Nanti saya hantarlah kat rumah awak. Yang, nasib baik ada kat sini. Kenapa tak jawab telefon? Bateri handphone habis. Awak kenapa ni? Muka masam je. Tak ada apa. Pasal kerja. Kali terakhir saya nampak awak kat sini sebab awak tengah pening pasal projek akhir tahun awak. Lepas tu awak serabut pasal awak kena sign surat cerai isteri awak tu. Jadi hari ini saya
Pelik kenapa awak ada kat sini? Boleh tak awak bagi tahu saya? Saya tak pandai menipu kan? Memang awak tak pandai menipu. Sebab itulah saya sayang sangat dengan awak. Zaman, saya rasa awak dah banyak berubah lepas awak jumpa dengan bekas isteri awak dan saya tak tahu kenapa. Cuma saya nak awak tahu yang saya faham. Saya tak marah pun. Eh? Marissa mana? Takkan tak keluar bilik? Ay, mana saya tahu, bang. Saya dari semalam tak bercakap dengan dia, bang. Eh, apa dah kena dia ni? Dari semalam saya tak jumpa dia. Mana saya tahu. Abang pergilah tengok-tengokkan dia. Lagi-lagi saya. Bila kes berat dia saya. Kes berat dia saya. Ini hal perempuan awak seorang yang pergi. Pergi. Alah. Hal lelaki pun. Abang bercakap dengan Mak tu. Lelaki sangat ke? Boy. Cakap macam Mak tak ada kat sini. Ya, awak pergi lah. Pergi. Pergi tengok Marissa. Pergi. Pergilah. Wah, baju baru, Mat, eh. Cini lah, Mat. Stylo. Mat, mau masuk, ya? Mari kita turun sarapan. Tak apalah. Mar. Mar tak boleh macam ni. Mai cerita dengan Mama. Eh? Apa yang berlaku sebenarnya? Kami semua risau. Mar tak tahu nak cakap macam mana. Tapi Mar keliru. Sejak balik daripada Morocco. Ini pasal zaman ke? Kenapa? Kenapa dengan dia? Tak ada apa. Cuma sejak balik daripada Morocco tu macam-macam perasaan keluar. Rasa menyesal, rasa rindu, sedih. Mama faham isi hati Mar. Tapi Mar kena sabar. Semua ni ujian Allah. Setiap ujian yang Allah bagi ada hikmah di sebaliknya. Dan Allah tak suka kita selalu bersedih. Mar faham. Cuma sejak jumpa Zaman, Mara susah nak lupa. Sebab macam-macam kita tempuh sama-sama. Dan paling Mara rasa keliru, bingung. Bila benda ni jadi, orang yang paling Mara rasa rindu Zaman. Sebab dia seorang je yang faham perangai Mara rasa. Sabar. Saya tak mengendap, eh? Mengendap apa ni, bang? Beranjat melata. Eh, apa dia? Saya ni dari bilik Marissa, bang. Oh, betul lama awak pergi sana. Apa dah jadi? Dah jadi dah, bang. Dah jadi dah, bang. Kenapa ni? Marissa kan ada urusan kerja kat Morocco tu. Hari tu dia kena kerja dengan si Zaman tu. Habis tu? Habislah, bang. Rupa-rupanya cerita diorang ni tak habis lagi. Diorang masih ada perasaan, bang. Sofia. Dah ada rasa rindu-rindu macam mana ni, bang? Sofia, Sofia. Diorang dulu kan laki bini. Mesti cerita yang tak habis ni. Awak bagilah diorang ruang. Okey? Pandai-pandai lah diorang uruskan emosi dia tu. Abang. Abang rasa patut tak saya telefon Zul bagi tahu Zul? Apa nak telefon Zul ni? Yelah, bang.
Mana dah tahu kalau Zul cakap dengan bakal isteri dia, nanti Marissa jadi okey balik, bang. Yelah, sekarang ni tengah keliru, bang. Jangan ganggu dia. Orang tengah keliru ni, kalau awak campur lagi, keliru dibuatnya. Apa tak fahamlah, abang. Orang kalau ada masalah, tak boleh biarkan dia seseorang tau, bang. Habis tu, awak nak telefon Zul? Terpulang pada awaklah. Buat apa yang terbaik. Tapi nasihat saya, lebih baik jangan. Alah, macam mana ni? Nak tak nak? Yalah, telefonlah. Saya telefon, eh? Saya telefon. Syam. Awak buat apa kat sini? Saya risaukan awak. Mama dah tahu ada masalah. Tak ada masalah pun. Mar, Mama minta maaf. Mama dah cerita dengan Zul pasal Lamar. Mama tak tahu nak cerita dengan siapa lagi. Sebab Mama rasa Zul berhak tahu. Pasal apa? Tak ada apa. Marissa, awak jangan macam ni. Saya akan jadi suami awak, tak lagi. Apa benda, Mama ni? Zul, Mama minta maaf. Mama sendiri pun tak sangka sampai jadi macam ni. Tak payah minta maaf, Mama. Zul akan lebih sakit kalau tak ada orang beritahu Zul yang Marissa ada masalah. Zul nak jumpa dengan Marissa. Okey tak, sayang? Mar, awak nak pergi mana ni? Mana-manalah, bukan kat sini. Lari rumah? Tak, saya nak keluar kejap. Saya nak tenangkan fikiran saya. Boleh tak? Mar, kalau awak nak pergi tenangkan fikiran, tak ada tempat lain yang lebih elok untuk awak pergi lain pada sini dengan saya. Kalau betul saya setenang awak kat sini, kenapa saya serabut sangat sekarang ni? Ha? Marissa, awak nak pergi mana sebenarnya? Saya kata saya sendiri pun tak... Awak nak pergi jumpa Gan Zaman? Habis tu kenapa susah sangat awak nak bagi tahu saya? Ya Allah, Zul, awak faham tak sekarang ni tak akan mendengar awak langsung? Tak ada kaitan dengan kita? Tak ada kaitan! Habis benda ni semua ada kaitan dengan siapa? Ha? Kaitan dia antara awak dengan Zaman? Eh, sampai bila? Ha? Awak nak kena kecewa dengan dia sampai bila? Awak jom merepek ni! Saya merepek, eh? Apa yang saya merepek? Ha? Eh, tunang saya sendiri nak bagi peluang dekat bekas suami dia daripada bakal suami dia. Itu dia, itu yang terjadi sekarang ni. Awak nak saya terjemahkan benda ni macam mana lagi? Kau tu tak ada salah faham teruk sangat sekarang ni. Ini bukan soal awak, ini soal saya. Saya nak keluar kejar, nak tenangkan fikiran. Nanti saya balik-balik, saya nak fikir pasal masa depan saya dengan awak. Hidup kita sama. Nak fikir pasal masa depan? Lepas tu buat balik. Eh, awak ingat sikit, eh? Ni bukan kali pertama tau awak buat hal dengan saya pasal Zaman. Dah banyak kali. Setiap kali benda ni jadi, akhirnya siapa yang datang tolong awak? Saya juga. Ni dia. Ni sekarang ni dah jadi semula. Eh, sampai bila awak nak saya hidup bawah bayang-bayang Zaman? Sampai bila? Awak pentingkan dia lebih dari awak pentingkan saya. Sekarang ni bukan pasal awak, faham tak? Bukan saya cakap. Ha? Saya siap tanya dengan awak, eh? Awak tak rasa hilang anak dalam kandungan? Benar tak? Tak pernah kan? Ha? Benar tak? Tak tahu.
Siapa tahu? Tak tahu. Zaman tahu. Awak suruhlah Zaman jaga awak sekali dengan anak awak tu. Zul. Dah Zul. Sudah melampau dah ni. Mama rasa lebih baik Zul balik je lah. Mar. Mama minta maaf Mama. Mati teruskan kat kan. Mama, nanti dulu. Zul nak langsaikan perkara ni malam ni juga. Zul, tak ada apa yang nak langsaikan. Lebih baik Zul balik. Ha? Bertenang, buat bertenang. Bincang semula kemudian. Boleh? Papa. Zul nak berurusan sendiri dengan Marissa. Zul akan jadi suami dia tak lama lagi. Zul ada hak nak cakap dengan dia sendiri tanpa ada kait-mengait dengan orang lain. Jangan cakap nanti Zul. Ha? Macam ni, kalau Zul jadi suami isteri pun, Zul tak boleh tetapkan keluarga. Okey Zul, tenang. Kau nak cakap macam ni lagi? Mak. Ha? Kau pula! Kau jangan datang sini lagi kacau keluarga aku. Mak! Dia belum lagi jadi... Zul! Belah, woi! Tak payah Zaman lalu. Biar Zul yang lalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Hai Papa. Kenapa tak telefon dulu? Papa datang sini singgah kat pejabat bos kamu. Alang-alang dekat sini. Nak jenguk juga bekas menantu Papa ni. Nakkan dia tengok Papa. Sampai bila pun tak tahulah. Hai. Papa apa khabar? Syukur Alhamdulillah. Kamu sihat ke? Papa tengok makin handsome macam pelakon filem tu. Siapa? Dah kahwin dah? Amboi, tak adalah, Pak. Papa pun apa kurangnya nampak handsome. Pak. Zaman nak minta maaf. Mama ada dengar pasal Marissa dengan Zul. Zaman minta maaf sangat-sangat kalau Zaman memalukan Papa sekeluarga. Tak apa, bukan salah kamu. Lagipun tak rugi Marissa tak kahwin dengan Zul. Ramai lagi lelaki di luar sana. Tapi tak ramai lelaki macam kamu. Macam ni lah Zaman. Mau ke kamu jadi menantu Papa balik? Kamu lepas apa yang dah berlaku, saya jamin Marissa ni tak nak tengok muka saya lagi. Tak adalah. Kamu tahu tak? Dia orang tak kahwin bukan sebab apa. Bukan sebab Zul cemburu. Sebab Marissa masih cintakan kamu. Apa, Pak? Ini rahsia kita berdua. Okey. Sayang, tolong jangan buat saya macam ni. Tolong. Malina. Dengar dulu apa saya nak cakap. Tak. Awak tak fikir panjang ni. Tolonglah. Awak jangan buat saya macam ni. Lepas saya balik daripada Casablanca, saya dah janji dengan diri saya sendiri. Saya tak nak ulang kesilapan yang sama macam mana yang saya pernah buat dulu. Saya akan sentiasa berlaku jujur dengan pasangan baru saya, dengan bakal isteri saya. Dan saya sedar, kalau saya kahwin dengan awak, saya tahu saya takkan bersikap jujur dengan awak. Sebab saya sendiri tak jujur pada diri saya, tak jujur pada perasaan saya. Dan saya takkan biarkan awak berkahwin dengan seorang lelaki hanya kerana jasad dia saja. Tapi jiwa dia dirantai dengan perasaan kisah yang silam.
Marissa. Tak ada kena-mengena dengan Marissa. Benda ni tak ada kena-mengena. Saya tak ambil tahu langsung pasal Marissa. Dia pernah nak kahwin dengan orang lain. Jadi sekarang ni awak nekat nak pisah dengan saya? Saya nak jadi cahaya dalam hidup awak, bukan bayang-bayang zaman. Tapi saya sedar, cahaya tak boleh masuk kalau tingkap tak dibuka. Dan saya tak boleh paksa orang untuk buka tingkap untuk saya. Terima kasih sebab awak jujur dengan saya. Saya sayang sangat dengan awak. Something bad. Abri, tak ada apa. Kita ni lah. Terbang jauh-jauh sampai luar negara, balik sini pandang muka sama Seng. Apa pasal eh? Saya ada juga cuba cari pengganti awak. Adalah, saya belum habis cakap lagi. Saya ada cuba cari pengganti awak tapi tak boleh lah, rasa macam susah sangat. Mungkin jodoh kita dekat kot. Oh, rasa kita ada jodoh lagi ke? Yalah, lepas apa yang dah berlaku dekat Morocco, awak rasa ada jawapan lain lagi ke? Harapnya benda tu satu benda yang elok lah kan? Rasanya macam itulah. Maknanya kita ada peluang, bolehlah kita cuba lagi sekali kan? Cuba lagi? Awak tak takut ke benda sama jadi balik? Apa gunanya ada peluang kedua kalau kita nak ulang lagi kesilapan yang sama? Awak rasa kita ada peluang lagi ke? Ada. Awak? Kita pergi mana tadi? Okey.